Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marilah sama-sama kita buka mesyuarat kita pada hari ini dengan Ummul kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Alhamdulillah setinggi-tinggi ucapan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana berjaya menghimpunkan uh, hampir kesemua jemputan untuk uh, kita sama-sama membincangkan mengenai uh, suatu isu yang agak membarah di dalam uh, masyarakat kita iaitu tidak lain tidak bukan iaitu uh, isu rasuah. Uh, rasuah uh, bukan sahaja menjejaskan ekonomi Malah merosakkan integriti Sesebuah organisasi Saya ingin uh, mulakan Perbincangan khas kita pada hari ini uh, Dengan Dimulai, dimulai dengan Encik Adi uh, Selaku wakil Persatuan Kontraktor uh, Bagaimana pandangan pihak kontraktor uh, Terhadap isu Rasuah ini. Dipersilakan Encik AD. Terima kasih Encik Firdaus uh, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, bagi pihak kontraktor kami sedar bahawa rasuah uh, sering kali dikaitkan dengan sektor pembinaan. Uh, contohnya memberi pemberian wang suapan untuk mendapatkan tender projek secara tidak sah. Ini bukan sahaja uh, salah dari sudut undang-undang, tapi juga Uh, menindas kontraktor yang bersaing secara jujur uh, Dalam Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah uh, Malaysia SPRM 2009 Kesalahan rasuah uh, boleh dihukum dengan denda 5 kali nilai suapan atau RM10,000 uh, Mana yang lebih tinggi lah dan penjara sehingga 20 tahun. Uh, terima kasih. Terima kasih Cik Di, betul tu Cik Di. Uh, pendedahan hukuman ini perlu diperluaskan kepada masyarakat agar mereka akan tahu akibatnya. Uh, saya ingin uh, bertanya pula kepada Ustaz Fitri daripada Jabatan Agama uh, bagaimana dari sudut pandangan agama terhadap uh, perbuatan ter uh, rasuah ini terutama di dalam skop uh, di Malaysia ini. Dipersilakan. Terima kasih Tuan Fidaus. Dari perspektif agama, rasuah adalah satu dosa besar. Dalam Islam, rasuah juga termasuk dalam perbuatan memakan harta haram secara batil. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, pemberi dan penerima rasuah akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan sahaja merosakkan integriti individu, malah ia meruntuhkan kepercayaan masyarakat terhadap sistem pentadbiran. Ha, jadi, mudah-mudahan penjelasan saya tersebut ha, dapatlah difahami semua, ya? Okey. Okey, sungguh tepat, uh, Ustaz Fitri. Uh, jadi, uh, bagaimana pula pandangan uh, dari sudut NGO? Uh, Puan Isma merupakan uh, wakil NGO yang sangat berpengalaman, uh, yang menangani pelbagai isu-isu uh, masyarakat, uh, terutamanya rasuah, uh, dadah dan... Uh, salah guna kuasa di kalangan uh, penjawat awam. Jadi uh, saya menyambut uh, puan Isma, uh, apakah langkah yang boleh kita ambil uh, untuk menangani isu ini? Dipersilakan. Terima kasih tuan Eddy Betul tu. NGO memang penting untuk mendidik orang ramai tentang bahayanya rasuah. Kita kena perbanyakkan lagi kempen kesedaran dan program pendidikan terutamanya di sekolah dan komuniti. Transparansi Internasional melaporkan Malaysia Di tangga ke-62 daripada 180 negara Dalam Invitat Perkeleksi Rasuah 2024. Ini jelas menunjukkan bahawa Kita masih banyak lagi kerja perlu dibuat Baik, betul tu uh, Puan Isma Saya setuju bahawa kesedaran perlu dipupuk daripada akar umbi uh, Kita pergi kepada Puan Farah Sebagai wakil kakitangan kerajaan bagaimana langkah uh, pencegahan yang boleh uh, kita sama-sama laksanakan Terima kasih Tuan Firaus Di peringkat kerajaan kami sentiasa memperketatkan kawalan dalaman melalui audit berkala dan pemantauan SPRM. Selain itu pelaksanaan dasar no-give policy dan sistem pelaporan rahsia membantu mengurangkan risiko rasuah. Kita juga perlu memastikan semua laporan disiasat secara telus dan berintegriti Baik, eh, terima kasih kepada semua yang berkongsi pandangan. Jelas sekali usaha mengekang rasuah eh, memerlukan kerjasama daripada semua pihak termasuk masyarakat, NGO, sektor swasta dan juga kerajaan. Dan eh, saya berharap eh, mesyuarat ini adalah mesyuarat kali pertama dan insya-Allah kita akan ada tindakan susulan eh, untuk kita terus eh, bergerak maju untuk memastikan Uh, agenda yang kita bincang pada hari ini terus uh, diangkat ke peringkat yang seterusnya. Jadi pada hari ini saya mengucapkan jutaan terima kasih uh, kepada semua ahli mesyuarat yang sanggup hadir pada hari ini meluangkan masa dan uh, memberi idea yang sangat bernas dan insya-Allah kita akan uh, terus kepada mesyuarat yang akan datang yang akan dimaklumkan semula. Jadi sekadar itu dulu kita tutup dengan suratul as dan kafaratul majlis.